Assalamualaikum students. In this video, I'll be explaining the answers for tutorial week 6 second hour face-to-face for chapter 2 atomic structure. The first question says that by using Aufbau principle, Hund's rule and Pauli's exclusion principle, write the electronic configuration by using SPDF notation and draw its orbital diagram. So, soalan suruh buat dua-dua, SPDF notation dan juga orbital diagram. Kalau awak tak tahu apa itu SPDF notation and orbital diagram, please refer your lecture note because I dah explain dah hari tu, so I don't want to be repeating the same thing again. Okay, it's just that I want to highlight. Saya nak remind semula je apa itu Aufbau principle. So Aufbau principle states that electrons in an atom should be filled in the orbitals in order of increasing energy. So bila awak nak isi elektron dalam sesuatu dalam orbital of an atom, so it has to be in increasing energy level. So ini adalah dia punya energy level yang memang dah ditetapkan. Okay. So it always start dengan 1s sebab 1s ni adalah energy level paling rendah lah, n equals 1. And then memang ada s orbital sahaja when n equals 1. Lepas tu tinggi sikit energy level dia 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d. Okay, yang berbeza, yang lain sikit tu awak akan nampak dekat bahagian ni. Setiap kali 4s, 3d, setiap kali 4s, 3d pula, setiap kali ada transition antara s dengan d tu, dia akan ada lain sikit. Kenapa? Sebabnya d orbital akan jadi d orbital has higher energy disebabkan oleh dia boleh letak 5 elektron dalam dia punya orbital. So it has higher energy level compared to s orbital yang hanya boleh letak 2 elektron sahaja. Sebab tu walaupun 4s ni dia punya n equals to 4, energy level dia equals to 4, tapi sebenarnya dia punya energy tu lebih rendah daripada 3D. So ini adalah susunan yang awak kena ikut. Okay. So dekat setiap orbital ni nanti awak akan isi dekat dalam dia elektron lah. Okay. So that's Aufbau principle. And then next we have Pauli's exclusion principle. So Pauli's exclusion principle states that no two electrons in the same atom can have the same set of 4 quantum numbers. So yang ni saya dah bagi tahu dekat awak. I think it's quite clear. Saya dah bagi tahu dekat awak yang setiap elektron tu they have their own set of quantum number. Diorang tak boleh share. Okay. Lagi satu benda yang Pauli's exclusion principle cuba sampaikan adalah nak kata yang electrons must have opposite spin. Okay. So walaupun they are located in the same orbital, they cannot have the same orientation. Dia tak boleh dua-dua naik atas ataupun dua-dua turun bawah. It has to be one up and one down. Itu lagi satu message yang Pauli's exclusion principle cuba sampaikan lah. Okay. And then the third rule adalah Hund's rule. Dia kata in a given set of orbitals of equivalent energy ataupun degenerate orbitals, electrons tend to occupy the orbital singly first before pairing up. So untuk yang ni, it only applies for P and D orbital. Okay, so untuk P orbital, dia ada 3 orbital kan? 1, 2, 3. D orbital ada 5 orbital. 1, 2, 3, 4, 5. Let's say lah ini adalah NP orbital. N tu any energy level lah. Ini adalah ND orbital. Okay, so let's say kita ada 3 electrons yang nak diletakkan dalam P orbital ni. So dia akan isi singly dulu. Dia tak akan isi sepasang terus, tapi dia akan isi singly dulu. 1, 2, 3. Macam tu. Okay. So let's say lah dekat sini ada 6 elektron yang nak diletakkan pada D orbital. So dia akan isi singly juga dulu. Dia akan isi singly dulu. Satu-satu dulu isi elektron tu. 1, 2, 3, 4, 5. So kita baru guna 5. So ada 6 elektron yang ke-6 tu barulah kita pairkan dia dekat dan lagi satu tu. Okay, so that's that's Hund's rule. So in order for you to isi electrons dalam each orbital, awak memang kena guna ketiga-tiga rule ni. Awak kena apply ketiga-tiga rule ni untuk isi electrons dalam orbital. Okay, dia bukannya pilih salah satu, tidak. Dia kena guna tiga-tiga rule untuk isi elektron dalam orbital. Okay, so let's answer the question now. Okay, so sekarang kita dah boleh start jawab soalan yang diberikan. Jadi, the question gives you a few atoms and ion yang awak kena
buatkan dia punya SPDF notation and also orbital diagram. So awak kena include dua-dua. Okay. So the first one dia bagi dekat awak aluminium. Okay, aluminium and also dia bagi dekat awak Z equals to 13. Okay, so please bagi tahu saya apa itu Z. Okay, saya assume awak dah bagi tahu saya ni. Okay, Z tu adalah proton number. Jadi apa kena mengena proton number dengan electronic configuration yang soalan tanya? So ini benda yang awak kena tahulah. So in an atom, dalam atom, okay, bilangan proton sama dengan bilangan elektron. Jadi bila dia bagi dekat awak Z equals 13, jadi awak tahulah elektron dia pun equals to 13. Okay. So untuk awak gunakan SPDF notation, awak kena buat yang macam dalam lecture note yang dah tunjuk dekat awak tu. Cuma awak kena tahulah dekat S orbital awak boleh isi 2 elektron maksimum. Dekat P orbital awak boleh isi 6 elektron maksimum. Dekat D orbital awak boleh isi 10 elektron maksimum. Okay, jadi isi ikut increasing energy level yang kita dah discuss tadi untuk Aufbau, yang tu ikut Aufbau principle yang 1s. Okay, kita start dengan 1s So awak tengok cara nak masukkan elektron dia, awak masukkan and awak tolak daripada total yang ada. Okay, so sekarang ni kita ada 13 elektron dalam aluminium. Okay, lepas tu kita start satu-satu daripada 1s. 1s dia adalah s orbital, so dia boleh letak 2 elektron kan. Okay, so letak 2 elektron dekat atas dia macam tu. Okay, so 13 tolak 2 tinggal 11. Okay, so lepas 1s adalah 2s orbital. So dalam 2s orbital boleh letak 2 juga. Okay, so kita dah guna 4, ada lagi 9. Lepas 2s orbital kita ada 2p orbital. Dalam 2p orbital boleh letak maksimum 6. So awak letaklah 2p orbital macam tu. So kita dah guna 10 sekarang. Ada lagi 3. Ada lagi 3 elektron. Okay, so awak boleh letak dalam 3s orbital. Awak boleh letak sebanyak 2. So kita dah guna kita dah guna 12. So ada lagi 1 elektron. Awak letak dalam 3p. Okay, 3p ni tinggallah 1 elektron sahaja. So that's how you do SPDF notation. Okay. Lepas tu untuk yang orbital diagram. Jadi untuk orbital diagram ni, okay, saya nak ingatkan dekat awak orbital diagram dengan shape of orbital is different. Okay, shape of orbital yang kita belajar lukis sebelum ni ada bentuk sphere, dumbbell, cloverleaf, donut ring. Yang tu adalah shape of orbital. Tapi orbital diagram ni dia buat dalam kotak-kotak ataupun dalam garisan. Kalau saya suka garisan je lah, senang sikit. Okay, so macam mana caranya nak buat orbital diagram? I'm just going to teach you. Okay, so first awak dah dapatkan SPDF notation kan? So bila awak dah dapatkan SPDF notation, awak nampak, awak tahu orbital apa je yang kita akan guna untuk aluminium. So daripada sini, awak buat kotak ataupun garisan untuk each orbital tu. Okay, so mulakan dengan 1s. Okay, 1s ada satu je kotak by the way. Sebab dia ada satu je orbital. Okay, lepas tu 2s ada satu juga kotak. 1s, 2s, okay, and then dia kata 2p. Okay, p orbital, you have to remember, p orbital ada 3 orbital tau. Jadi, masa awak nak lukis pun, awak kena lukis 3 garisan untuk 2p orbital. Okay, lepas tu sambung dengan 3s orbital. Alamak, tak muat pula. Okay, lepas tu sambunglah lagi, saya sambung kat bawah Okay, sambunglah lagi kat bawah ni, 3p orbital. Macam tu. Okay. Bila awak dah lukis dia punya orbital diagram, barulah awak isi dengan elektron-elektron yang ada. Okay, so tadi dekat 1s ni, kita ada 2 elektron kan? Okay, so 1s ada 2 elektron. Dan memandangkan dia adalah, dia ada satu je orbital, so tak ada masalah. Awak terus je lukis sepasang. Okay. Kenapa ya? Kenapa dia tak nak lukis satu kali ya? Okay, saya tak tahu kenapa tapi stylus saya tiba-tiba buat hal dan saya tak nak stop recording ni, so I'm just going to continue. Sebenarnya saya dah buatkan jawapan dah kat sini. Okay, so this is the answer. Right, so awak tengok dekat orbital diagram tu kan, dekat 1s orbital, this is the 1s orbital, so ada 2 elektron must be in opposite spin, satu atas satu bawah. And then dekat 2s orbital pun ada sepasang, okay. Dekat 2p orbital, cara awak nak isi dia sepatutnya awak kena isi ikut Hans rule, which says that you have to fill in the electrons singly first. Awak isi single satu. Baru awak isi sepasang. Macam tu, okay? Dan dekat 3s pun sama. 3s sepasang je lah sebab ada satu je orbital.
And then dekat 3p lah sekali awak dapatlah satu elektron naik ke atas. So that's the answer for aluminium. Okay. And then the next question for phosphorus. So untuk phosphorus ni, dia ada 15 proton number. Okay. So dia ada 15 proton number. Jadi that makes the electron to be 15 also. So using the same method juga, awak buat dulu dia punya SPDF notation ataupun electronic configuration dia. Okay. So awak isi je macam biasa, the same method using the 3 rules of Pauli's exclusion principle and also apa dia tu? Hund's rule. Okay. So this should be your answer. So tengoklah electronic configuration dia 1s2 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3. Okay, and then dekat orbital diagram, benda yang sama juga sebab kita sampai 3p orbital sahaja. Okay, cuma awak tengok beza dia dekat 3p orbital ni, since it has only 3 electrons, so you have to fill in the electron singly ke atas. Okay, kalau ada elektron yang keempat, let's say, barulah awak isikan dia pair. Tapi kalau tak, awak kena isi singly dulu. Ini ikut Hans rule. Okay, right. Okay, and then the next question untuk zinc pula, right. Sekarang ni awak kena tengok untuk zinc ni dia adalah transition element tau. Okay, so zinc is a transition element. Jadi, bila dia transition element, elektron dia ada banyak sikit. Elektron dia ada banyak sikit. So, awak tengok kat sini, Z equals to 30, that makes the electron to be 30 juga. Jadi, bila elektron dia banyak sampai 30 ni, dia akan melibatkan d orbital. Okay, ni dia akan melibatkan transition yang 4s dan juga 3d. Okay, so awak kena ingat dia punya urutan dia. Kalau awak nak isi, mestilah ikut 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, then 4s dulu baru 3d orbital. Sebab dalam case zinc ni dia terlibat dengan 4s dan juga 3d orbital. Okay, so yeah, so the answer for this one looks like this. Okay, jadi awak tengoklah. Daripada 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 and then 4s2 dulu baru 3d10. Kenapa? Sebab energy level of 4s2 ni lebih rendah compared to, bukan energy level, energy of 4s2 ni lebih rendah daripada 3d10. Walaupun energy level dalam 4s ni lebih besar lah macam tu. Okay. And then untuk orbital diagram dia sama je, tak ada beza. Okay, cuma awak kena note lah, awak letak 4s dulu dekat tengah-tengah ni and then baru awak lukis 3D dekat sebelah dia. Okay. Right, same goes for aluminium. So aluminium pun sama juga. Aluminium pula, vanadium. Vanadium pun sama jugalah, dia ada melibatkan 4s dan juga 3D orbital. Okay, so this is the answer. Make sure you write down 4s first and then baru 3D. Okay, so while you draw the orbital diagram will look like this. Okay. Please bear in mind untuk setiap degenerate orbitals ataupun orbitals with equivalent energy tu maksudnya adalah p orbital dan juga d orbital yang ada more than one orbital. Okay, awak kena isi singly dulu before pairing up. Isi elektron tu single and then baru awak pairkan dia kalau ada elektron lebih. Boleh ke? Saya harap boleh lah. So this is how you answer the question. Okay. Take your time to write down the answer ataupun check your answer. Okay, next question. Question E dibagi dekat awak Mg2+. Right, please note dekat sini dia bukan bagi atom lagi tau. Dia bagi dekat awak Mg2+ ion. So Mg2+ is an ion. Lepas tu, tapi dia still bagi value of Z which is 12. So remember Z adalah proton number. So ini adalah proton number semasa proton number of magnesium atom. Okay, proton number yang diberi adalah proton number untuk magnesium atom. However, bila magnesium dia dah jadi ion, dia punya bilangan number of electron dia berubah. Okay, so kalau dalam magnesium atom, electrons dia masih lagi 12 lah sama dengan Z. Tetapi bila dia dah jadi magnesium ion, okay, elektron dia akan jadi berapa je? 10. Faham tak? Okay, sebab dia dah Mg2+, dia dah buang 2 elektron, maka elektron dia sekarang tinggal 10 sahaja. Okay, so initially sepatutnya, kalau the electronic configuration untuk magnesium atom, dia akan jadi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 lah. Okay, ini sepatutnya dia punya electronic configuration untuk magnesium atom. However, since dia dah buang 2 elektron, and you have to remember, in order untuk awak buang elektron, you have to remove electrons from outermost shell.
Okay, so remove electron from outermost shell. Okay, jadi oleh itu, sebab itulah bila kat sini dia ada, bila dekat, so in this case yang paling outermost adalah 3s lah, yang ni paling luar sekali sebab n equals to 3. So dia akan buang elektron dia yang 2 tu daripada 3s orbital. Jadi sebab tu bila elektron dia tinggal 10 kat sini kan, jadi ini adalah the new electronic configuration untuk Mg2+ ion. Boleh Okay, so untuk orbital diagram dia pun you just have to write down, macam salah je ni. Sepatutnya dah tak ada yang ni tau. Okay, sorry. Ni dah tak ada. Okay. So sepatutnya your orbital diagram hanya sampai sini sahaja. Saya rasa saya tersalah copy gambar ni sebenarnya. Okay, so your orbital diagram sepatutnya only from 1s, 2s and then 2p sahaja. Okay. Right, so same goes for sulfur. So sulfur sekarang sebagai atom, dia punya proton number adalah 16. That means in sulfur atom, okay, dia ada elektron sebanyak 16 elektron. Okay. Tetapi selepas dia jadi sulfur 2- ion, bila dia kata minus, that means dia dah buat apa dekat elektron dia? Dia dah receive 2 elektron, so sekarang elektron dia jadi 18. So initially dia punya electronic configuration adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Yang ni sepatutnya. Okay, bila kita kira balik betul tak? 2 tambah 2, 4, tambah 6, 10, tambah 2, 12, tambah 4, 16. Okay, so this is initially the electronic configuration untuk sulfur atom. Tetapi bila dia dah receive 2 elektron, and remember, removal ataupun receival, bila kita nak remove atau kita nak receive electron, it has to be done in the outermost shell lah. Dalam case ni, outermost shell dia adalah 3p. So dia akan receive dekat 3p ni sebanyak 2 elektron. Boleh ke? Okay, jadi sebab tu awak tengok the new electronic configuration for S2- adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Dia dah penuhkan 3p orbital tu. Okay? And sebenarnya itulah function sesuatu atom nak jadi ion sebab dia nak lengkapkan dia punya valence shell, dia punya valence electron tu kan. Okay, jadi dia penuhkanlah 3p orbital, maka dia dapatlah macam ni. Okay, so this is the orbital diagram untuk S2- ion. Okay, saya harap awak boleh brain benda ni. Kalau rasa macam tak faham, then awak kena ulang balik video, ulang sikit lah video ni dan dengar semula apa saya cakap. So saya dah explain. Okay. Okay, and then the next question, dia bagi dekat awak Fe3+ ion. Okay, so reminder untuk awak, as Fe is actually a transition element. Okay, so bila transition element ni, dia akan melibatkan elemen pada 4s and also 3d orbital. Melibatkan elemen pula, melibatkan elektron pada 4s dan juga 3d orbital. So, semasa dia adalah sejenis atom kan. Okay, semasa dia sejenis atom, ini adalah dia punya electronic configuration untuk ion. So 1s2, sekejap, saya takut nanti terkena pula kat jawapan saya. So I'm just gonna do dekat atas lah. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Dah guna berapa sekarang? 10, 12, 18, 20. So 3D berapa? 3D6. 3D6. Okay. So, ini adalah dia punya electronic configuration semasa dia adalah sejenis atom. Okay, tetapi sekarang ni, dia dah buang 3 elektron dia untuk jadi Fe3+ ion. Okay. So, you have to know dari mana electrons tu akan dibuang. Okay, adakah dia akan remove 3 electrons daripada 3D orbital? Cuba teka. Jawapannya adalah tidak. Okay. Jawapannya adalah tidak sebab again saya ingatkan dekat awak, any process untuk remove ataupun receive electron, it has to be done from the outermost shell. So in this case, walaupun 4s2 has lower energy compared to 3D, tapi dia tetap the outermost shell. Okay, so sekejap saya buat note sikit kat sini ni. 4s is the outermost shell. Okay, so electron
has to be removed from 4s orbital first. Okay, macam tu, faham tak? Kiranya, bila tadi dia cakap dia nak buang 3 elektron kan? Okay, so awak jangan buang 3 elektron daripada 3D orbital terus. Awak kena buang 2 elektron yang duduk dekat 4s ni dulu sebab dia adalah outermost shell. Okay, lepas tu bila dah buang 2 and tak cukup lagi satu, baru awak buang lagi satu tu daripada 3D orbital. So awak buang satu daripada 3D orbital, nanti dia jadi 3D5 lah. Okay, so that makes the new electronic configuration of ion to be 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Okay, dia berhenti kat, 3s2, 3p6. Okay, berhenti kat sini. Okay, and then tengok, dia dah tak ada lagi 4s. Sebab apa? Electrons tadi dia dah remove daripada 4s orbital. Right, so dia remove, so you don't have to write down lah. Okay, and then 3d5. Kenapa 3d5 bukan lagi 3d6? Sebab dia dah buang juga satu elektron daripada 3d orbital ni tadi. Okay, in order for you to form Fe3 plus ion. Right? So that's the new electronic configuration for Fe3 plus ion. And then you just have to draw the orbital diagram, sama je macam tadi. Okay, cuma again buang terus 4s orbital tu. Lepas tu masukkan 3d orbital, ada 5 elektron sahaja ikut yang macam dia punya electronic configuration. Boleh ke? Okay. Lepas tu, kita tengok pula untuk N3 minus. Okay, N3 minus ni senang je lah kan. So N3 minus pada asalnya sebagai atom, dia ada 7 elektron. Okay, sebagai atom dia ada 7 elektron. Maka dia punya electronic configuration adalah 1s2, 2s2, 2p3. Begitu. Okay. Tetapi setelah dia menerima 3 elektron, sebab charge dia adalah 3 minus, so dia terima 3 elektron and the 3 electrons will be received in 2p orbital. Okay, sebab 2p orbital is the outermost shell. Dia akan receive kat sini. Hence, the new electronic configuration for N3 minus adalah 1s2, 2s2, 2p6. Okay, and then, oh, saya tersalah copy lagi ke ni, come on. Okay, lepas tu dekat awak punya dekat awak punya orbital diagram tu pun awak lukislah up until 2p6 sahaja. Jangan masukkan 3s dan 3p, tak tahu mana saya dapat. Salah copy kot. Okay, so awak rasa boleh brain tak benda ni? Boleh je, senang je sebenarnya. Cuma disebabkan awak baru nak digest, so it can be macam lambat sikit lah kot. Tapi benda ni senang je. Okay, so that's for question 1 I think. So we can move on to question 2. Okay, question 2 ni panjang sikit. So awak kena baca betul-betul apa soalan tanya. So dia kata chromium, symbol dia Cr, and copper, symbol dia Cu, are transition elements in the periodic table. Okay, write the electronic configuration of chromium and copper. Explain the anomalous electronic configuration in these elements. So yang anomalous electronic configuration ni dia memang satu case special lah yang kita belajar, khas untuk chromium dan copper sahaja. Okay, so untuk chromium, dia punya electronic configuration sebenarnya adalah bukan electronic configuration. Dia punya Z, value of Z dia adalah 24. Okay. Jadi, bila Z dia equal to 24, sepatutnya dia punya electronic configuration, kalau kita buat electronic configuration dia according to the 3 rules yang kita dah tahu tu, Aufbau, Pauli dengan Hans. Okay, kalau kita isi dia punya elektron dalam orbital, sepatutnya awak akan dapat 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, dah guna berapa ni? 10, 18, lagi 6. Lepas tu 4s2, 3p4. Patutnya 3p4 pula. 3d4. Okay. However, bila awak lukis dia jadi 3d4 kan? Okay, d orbital kan ada 5 orbital, betul tak? So dia ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jadi bila kita ada 3d4, jadi elektron awak akan duduk macam ni. 1, 2, 3, 4. And then you will have 1 orbital yang kosong dekat belakang. Okay, so the concept here adalah bila awak isi 4 macam ni and awak tinggalkan dia kosong dekat, satu je kosong dekat belakang, akan menyebabkan the orbital tu untuk jadi unstable. Okay, dia jadi unstable. Dia macam ibarat ini adalah titi kan. Awak nak berjalan dekat atas satu titi. Tahu tak titi? Macam jambatan kecil.
Okay, jadi bila awak duduk dekat TT ni, macam bila awak isi 4 orang kat sini tak ada orang, dia akan jadi berat sebelah. So yang belah sini ni macam dia akan jadi berat sebelah, so maybe boleh jatuh ke belah sini, faham tak? So menyebabkan the TT tu tak balance. Sama juga macam ni lah, orbital dia akan jadi unstable. Oleh itu, when that happens, kita tak nak benda-benda yang tak stable. We only want stable. We only want stability. Dalam hidup ni kita nak jadi stable je. Okay? Jadi apa yang kita akan buat adalah, okay, kan dekat 4s ni ada dua elektron kan. Okay, jadi kita akan curi satu elektron daripada 4s, kita pindah masuk dalam 3D. So bila kita pindah masuk dalam 3D, sekarang 3D akan jadi 3D5. So, awak kena fokus ni, saya cakap ni, this is golden punya explanation. So kita ambil satu daripada 4s, siluk satu, tolak satu. Okay, lepas tu kita ambil masuk dekat dalam 3D. Jadi dia jadi 3D5. Bila dia jadi 3D5, elektron dekat 3D akan jadi macam 5. So bila 5, nampak tak? Balance gitu. So dalam case ni hanya untuk chromium dan copper sahaja. Case special lah. Okay, jadi sebenarnya electronic configuration untuk chromium tu berupa begini. Yang ni. Okay, 1s2, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d5. Okay, ni yang sebenar. Ini yang expected. Yang 4s2, 3d4. Okay, tapi yang sebenar dia adalah begini. Okay, kenapa? Okay, inilah, this is the explanation. The anomalous electronic configuration in chromium is due to the stability of half-filled 3d5 subshell. So, ini kita panggil dia sebagai half-filled. Sebab dalam 3D orbital boleh isi 10 elektron kan. Okay, tapi sekarang kita cuma ada 5 je. Jadi, bila kita isi separuh, yang tu pun dah balance. Okay, stability of half-filled 3d5 subshell. Half-filled 3D orbitals are more stable than partially filled 3D orbitals. Apa yang dimaksudkan dengan partially filled 3D orbitals ni? Adalah yang kalau kita isi hanya 4 elektron sahaja ataupun 3 elektron sahaja. Yang tu kita panggil dia partial. Okay, isi sikit. Bila kita isi 5, kita isilah separuh. Okay, so that's the anomalous case untuk chromium. Okay, so sekarang kita nak tengok pula untuk copper. Okay, so untuk copper pula, dia punya value of Z adalah 29. Okay, jadi sepatutnya dia punya electronic configuration adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d9. Macam ni. Ni kalau kita isi ikut yang 3 rule yang kita dah belajar tu. Okay. Tetapi bila kita buat macam ni, maka kalau kita lukis dia punya orbital diagram untuk 3D, okay, awak akan dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So nampak tak? Ada satu orbital dekat belakang ni, hanya ada satu elektron sahaja. So bila benda ni berlaku, yang ni adalah kita panggil dia sebagai partially filled juga. Dia bukan half filled, dia bukan full filled. Dia partially filled. So anything yang partially filled adalah unstable lah. Jadi dalam case dia ni, ada pilihan. Ada pilihan untuk kita curi satu elektron daripada 4s orbital. Kita ambil satu elektron daripada sini. Right? So kita tolak satu, tambah satu kat sini. Maka bila kita tambah satu, dia akan jadi 10 elektron kat situ. Okay? So sekarang dia dah lebih stable. Jadi ini yang kita nak. Bila ada fully filled 3D orbital, itu yang kita nak sebab dia akan jadi lebih stable. Kalau yang 4s ni tadi, walaupun dia tinggal satu, tapi dia tak ada masalah dari segi stability. Sebab dia memang ada satu je pun orbital. So, letak je lah satu. Okay je, no problem. Begitu. Okay. So, that's how you answer the question lah. So, yeah. Jadi, sepatutnya kalau kita isi electrons guna prinsip 3 rule yang kita apply, awak sepatutnya akan dapat 4s2, 3d9. Okay. 4s2, 3d9. Tapi sebenarnya yang untuk copper ni, this is the electronic configuration lah. Yeah. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d10. Please note yang dekat belakang ni. Okay. So kenapa? Sebab 3d10 sekarang dah full, so dia adalah stable, dia lebih stable. So this is the sentence lah. The anomalous electronic configuration in chromium. No, this is copper. Tolong this is copper sepatutnya. Saya tukarkan. This is copper. Okay.
is due to the unusual stability of completely filled 3D10 subshell. Okay, jadi bila 3D10 isi penuh ni, completely filled dia lebih stable lah. Completely filled 3D orbitals are more stable than partially filled 3D orbitals. Okay, so that case anomaly ni hanya apply for chromium and copper sahaja. Okay, so make sure you take note about this and jangan buat-buat tak tahu. Kalau tak tahu tu maksudnya awak tak tengok video ni sampai habis. Faham? Okay, tu je. Okay, and then of course, setiap kali habis video face-to-face, akan diselitkan satu extra question. So this is the extra question for you to answer. Salin soalan, jawab dia punya soalan, and then you selitkan sekali your answer dalam kat belakang soalan tutorial. Okay, so that's it for tutorial week 6 second hour. Thank you.